Kanan pokok ada bacaannya. Subhanal warisu Zaf, speaker tu tutup kan? Speaker sana. Subhanal warisu. Speaker ada kat situ. Tutup. Subhanal warisu al-ba'isu. Nak tanya pokok dia yang tak. Insya Allah. Jaya. Kita susu banyak. Sekali gitu. Subhanal warisu al-ba'isu. Baca semua. Subhanal warisu al-ba'isu. Subhanal warisu al-ba'isu. Subhanal warisu al-ba'isu. Baca tiga kali. Sultanah lah pokok faham insya Allah. Insya Allah. Baca lah. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang ke rumah.